Selamat datang ke saluran YouTube Shery and Anne. Ini ialah video ke-19 ruangan Shery Berbicara dan pada kali ini saya akan berkongsi dengan anda pengalaman saya berjumpa atau melihat dari dekat selebriti, artis, orang-orang terkenal semasa saya menetap di Melbourne, Australia. Di antara dari mereka ialah Oprah Winfrey, Ratu Elizabeth II dan Putra Philip. Untuk mengetahui kisah selanjutnya, jom tonton video ini sehingga ke penghujung. Pengalaman menetap di Melbourne sangat berbeza berbanding semasa saya menetap di Perth. Melbourne dan Sydney seolah seperti Kuala Lumpur atau New York atau Los Angeles kerana majoriti artis dan selebriti akan tinggal di bandar-bandar besar seperti ini. Apartmen saya di Melbourne terletak di dalam pusat bandar. Oleh kerana itulah mudah bagi saya untuk menghadiri banyak acara-acara umum dan berpeluang berjumpa dengan orang-orang terkenal, artis, selebriti sama ada dirancang ataupun tidak sengaja. Yang saya maksudkan dirancang itu ialah saya telah mengetahui tarikh-tarikh acara dengan lebih awal. Saya perolehi maklumat melalui televisyen, surat khabar dan juga internet. Di internet bukanlah bermaksud saya sengaja menggunakan kata carian ataupun saya sengaja untuk mencari artis tersebut, tetapi secara kebetulan apabila saya masuk ke media sosial ataupun terbaca mana-mana artikel. Acara hiburan pertama yang saya hadiri di tempat awam di Melbourne ialah acara meraikan kedatangan Oprah Winfrey sempena kembara beliau ke Australia bersama peminat-peminat rancangan TV beliau. Untuk mendapatkan tempat yang paling dekat dengan pentas, maka saya datang beberapa jam lebih awal. Sebelum kedatangan Oprah bersama para peminatnya, kami di bawah ini dihiburkan dengan penyanyi-penyanyi tempatan. Yang pertama ialah Jessica Mowboy dan yang kedua Human Nature. Kumpulan ini berasal daripada Australia tetapi lebih popular di USA. Selain Oprah, saya juga pertama kali melihat pengacara popular yang biasa saya lihat di kaca televisyen iaitu Carrie Bickmore. Kemudian Perdana Menteri Australia yang ke-27 pada ketika itu, Julia Gillard, Menteri Besar Victoria. Acara lain yang saya hadiri ialah melihat majlis pelancaran buku autobiografi penyanyi Danny Minogue, iaitu adik kepada penyanyi Kylie Minogue. Mereka berasal daripada Melbourne.
Pada tahun 2011, saya berpeluang menghadiri acara sempena sambutan hari ulang tahun yang ke-100 gedung membeli belah terkenal Australia iaitu Maya. Acara ini berlangsung selama 2 hari iaitu 31 Mac pada sebelah malam dan 1 April pada sebelah pagi. Pada hari pertama majlis ini, saya dapat melihat ramai artis dan selebriti tempatan. Ada yang memang saya kenal dan ada yang saya cuma mengenali dengan wajah mereka saja. Yang pertama ialah Jennifer Hawking. Beliau ialah seorang model, pengacara TV dan juga bekas Ratu Cantik Australia Universe 2004. Yang kedua ialah Guy Sebastian. Beliau ialah juara Australian Idol yang pertama pada tahun 2003. Bapa Guy Sebastian berasal daripada Malaysia. Yang ketiga ialah Jessica Hart. Beliau ialah supermodel Australia dan pernah memperaga di pentas Victoria's Secret. Seterusnya, Andrea. Beliau juga seorang supermodel Bosnian Australian. Sejak dari dulu lagi, beliau sangat terkenal kerana beliau antara model antarabangsa pertama yang menukar jantina daripada lelaki ke perempuan. Kemudian, Chris Smith. Beliau juga seorang model dari England tetapi menetap di Australia dan juga bekas kekasih Danny Minogue. Bert Newton iaitu personaliti TV Australia yang sangat senior. Ted Bellew, Menteri Besar Victoria pada ketika itu. Dan Michael Klim bersama isterinya. Beliau ialah jago renang Australia yang pernah memenangi pingat emas di Sukan Olimpik, juara dunia dan juga pernah memegang beberapa rekod dunia renang. Pada hari seterusnya, saya kembali semula ke Maya di Berk Street untuk melihat acara memotong ribbon di hadapan pintu masuk bangunan. Ia dihadiri oleh beberapa orang kenamaan, Menteri Besar Victoria dan juga model yang saya ceritakan tadi iaitu Jennifer Hawking. Pengalaman manis pada 26 Oktober 2011 tidak mungkin akan berulang lagi. Saya berpeluang melihat dari dekat Ratu Elizabeth II bersama Putera Philip berjalan di hadapan saya. Mereka berada di Australia pada ketika itu bersempena dengan lawatan diraja. Memang sangat berbaloilah saya bangun pada awal pagi dan pergi ke Federation Square berdiri berjam-jam sebelum ketibaan Ratu Elizabeth dan Putera Philip. Mereka juga berpeluang menaiki pengangkutan awam. Mereka menaiki tram dan di luar tram diletakkan nama Royal Tram. We'll be right back.
Selebriti seterusnya yang saya jumpa ialah Mike Larkin. Setiap hari beliau akan melaporkan ramalan cuaca di luar dari studio. Kebetulan pada waktu itu, iaitu pada 8 Disember 2011, saya dan suami membawa anak saudara dan juga sahabat saya dari Malaysia Airlines bersiar-siar di Brighton Beach. Oleh kerana saya menonton berita setiap hari, maka sayalah yang perasan akan kehadiran Mike Larkin bersama kru televisyen. Pada tahun lalu, beliau telah diberhentikan kerja setelah 25 tahun berkhidmat dengan Network 10. Bukan beliau sahaja, tetapi ramai lagi kakitangan yang lain turut diberhentikan kerana syarikat membuat pemotongan bajet yang sangat besar. Terima kasih kerana sudi meluangkan waktu menonton video saya ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan juga butang loceng supaya anda dapat notifikasi apabila video baru saya disiarkan. Saya juga turut mengalu-alukan sebarang cadangan, soalan ataupun pendapat daripada anda. Anda boleh tulis di ruangan komen di bawah ini ataupun hantarkan mesej kepada saya di Facebook ataupun Instagram. blog_th2010. Baiklah, saya berhenti di sini. Kita berjumpa lagi di dalam video yang akan datang. Kepada anda semua, jaga diri, jaga kesihatan mental dan fizikal. Be kind to your mind. Bye. Akan melaporkan ramalan cuaca. Setiap hari beliau akan melaporkan ramalan cuaca. Setiap hari beliau akan Selebriti seterusnya ialah Mike Larkin. Setiap hari beliau akan melaporkan ramalan cuaca.